Ini kenapa? Ini niya. Aja randia mai. Randia. Tur tawat di mai. Karo. Ini niya randia tawat di tu deh. Kanda betul betul shop. Si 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 si. Karo sah shop. Ini arbo rezeki. Jadi sama lagi kan, sama lagi video. Nah, nah. Cawab di utara, cawab di utara. Oh iya, aku tu kesal. Eh, silence tu. Ya, cuba kau tu. Cuba kau tu. Boleh ekstra kesal kan? Cuba kau tu video siapa? Lepas lepas. Cuba. Cuba kau itu no. Cuba. Kenaiu. Kita kulit itu. Isanda. Tol tol, apa sih? Dah nak, dah nak dah. Kalau kat tu dah lagi, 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 tu. Hari macam ni kita. Anak hari tu. Anak dah lagi dah. Subuh, kita kena dah tu. कोई दिस को कोई दिल दिस कोई दिस टाइम ऐसे होना तो कोई दिल दिस चुवा हाँ दे बास ऐसे का राय को दूर रखना तो इसको जाती है बास ऐसे ओली अलग बास है ना इधे इधे है ना इधे आ दोनों जनों